Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد. Saya demam. Tu pakai baju tebal. Elok mikrofon. Bagus. Clear. Terputus-putus semua. وَإِنَّ الْعُلَمَاءَ وَرَثَةُ الْأَنْبِيَاءِ وَإِنَّ عُلَمَاءَ وَرَثَةُ الْأَنْبِيَاءِ. Sesungguhnya ulama warasatul anbiya, ulama itu mewarisi para nabi. Dan kita sebut bila mewarisi para nabi bermaksud dia waris ilmu nabi. Kalau dia wak mari ilmu dia sendiri, itu bukan waris nabi. Karena nabi kata innal anbiya lam yurithu dinaran wala dirhama wa innama warathal ilm faman akhadahu akhadha bihadzin wafir. Sesungguhnya para nabi dia tidak mewarisi dinar dan dirham, tetapi mereka mewarisi ilmu. Sesiapa yang telah mengambil ilmu daripada nabi, para nabi, sesungguhnya dia telah mengambil hak yang secukupnya. Ilmu daripada para nabi, hadis, sebab tu tak hadis daripada nabi tak boleh buat hadis palsu. Siapa cakap dalam TV? Kata siapa yang tak berzikir bersama dengan imam selepas daripada sembahyang, itu syaitan. Itu maksud hadis nabi. Dia boleh kata itu maksud hadis nabi. Hadis nabi mai kat mana? Kerana sombong sebab tak berdoa. Kita bukan masalah orang nak tunggu tak tunggu, tu satu hal. Tapi nak bubuh satu benda ke peringkat yang macam tu, kalau sekiranya nabi kata itu sombong dan itu syaitan, bererti berzikir bersama imam selepas solat adalah satu kewajipan. Kalau ada hadis macam tu, dia jadi wajib tahapnya. Mustahil lah. Al-Imam Syafi'i rahimahullah di dalam kitab dia Al-Um, apabila dia bahaskan tentang Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam Al-Um, ni Al-Imam Syafi'i, Nabi sallallahu alaihi wasallam idza sallama min salatihi qama an-nisa hina yaqdi taslimahu wa makatha an-nabi sallallahu alaihi wasallam fi makanihi yasiran. Nabi sallallahu alaihi wasallam, ni Ummu Salamah riwayat, dia kata apabila Nabi bagi salam, lepas Nabi bagi salam, orang perempuan akan bangun ketika Nabi duduk di tempat Nabi. Dan ketika mereka bangun tu, Nabi duduk seketika lah di tempat Nabi. Ibnu Syihab riwayat ni, dia kata fanara mukthahu dhalika wallahu a'lam likai yanfadh an-nisa qabla an yutrikahun man insarafa min al-qaum. Ibnu Syihab kata kami berpendapat kenapa Nabi duduk sekejap selepas solat ialah kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam nak bagi orang perempuan bangun dulu supaya nanti tak bercampur lelaki dengan perempuan apabila keluar daripada masjid. Ada riwayat yang kata Nabi selepas daripada solat, Nabi takbir, Nabi tahlil.
dengan suara yang didengari. Ada kata riwayat Nabi bangun terus selepas daripada solat. Maksud berbagai keadaan berlaku. Ada sebahagian riwayat sahabat bangun dulu daripada Nabi. Ada kala Nabi bangun dulu daripada sahabat. Apa kata Al-Imam Syafi'i dalam kitab dia Al-Um? Kata Imam Syafi'i, wa akhtaru lil imami wal ma'mun an yuzkara Allah ba'da sirafihi min as-salah wa yukhfiyan adh-dhikra illa an yakuna imaman yuhibbu an yuta'allama minhu fayajhar hatta yura annahu qad tu'allima minhu thumma yusir. Maksudnya, pendapat aku, imam dan makmum hendaklah berzikir selepas selesai solat. Hendaklah mereka mensenyapkan zikir, kecuali jika imam mahu dipelajari daripadanya. Yang ini dia nak ajak orang ramai, makmum dia, macam mana cara nak zikir selepas solat. Maka ketika itu dikuatkan zikir, sehingga apabila didapati mereka telah mempelajarinya, maka selepas itu hendaklah dia perlahankan. Ini kata tabak Imam Syafi'i rahimahullah dalam kitab dia Al-Um. Wa ahsibuhu annahu jahara qalilan liyata'allama an-nasu minhu wa dhalika li anna 'amatir riwayati allati katabnaha ma'a hadha wa ghayriha laysa yadhkuru fiha ba'da at-taslim tahlilun wala at-takbir wa qad yadhkuru annahu dhakara ba'da as-salati bima wasaftu wa yadhkuru insirafahu bila dhikr wa dhakara Ummu Salamah muqthahu wa lam yadhkuru jahra. Panjang lagi saya terjemah tu. Apa Imam Syafi'i kata? Aku berpendapat baginda menguatkan suara zikir hanya untuk seketika, untuk orang ramai mempelajarinya daripada baginda. Ini kerana kebanyakan riwayat yang telah kami tulis, yang Imam Syafi'i bersama ini atau selainnya, tidak menyebut selepas salam terdapatnya tahlil dan takbir. Yang ini kebanyakan riwayat tak sebut. Ada riwayat yang sebut, tapi kebanyakan riwayat tak sebut. Kadang-kadang riwayat menyebut baginda selepas solat, baginda berzikir selepas solat seperti yang aku nyatakan. Kadang-kadang disebut baginda pergi tanpa zikir. Ummu Salamah pula menyebut bahawa baginda selepas solat, selepas solat, yakni baginda duduk, menyebut baginda duduk selepas solat, tetapi tidak menyebut baginda berzikir secara kuat. Ini Ummu Salamah, isteri Nabi sebut. Aku berpendapat baginda tidak duduk melainkan untuk berzikir secara tidak kuat. Jadi macam-macam dia kata. Kadang-kadang Nabi bangun terus, kadang-kadang Nabi duduk berzikir kuat, kadang-kadang Nabi duduk dalam keadaan diam. Jika seorang berkata, seperti apa? Jika orang tanya, apa pasal Nabi, kenapa Imam Syafi'i kata Nabi itu kadang-kadang zikir kuat, lepas itu dia diam balik? Seperti apa? Adakah contoh benda ni dalam sunnah? Kata Imam Syafi'i, aku kata sebagaimana baginda pernah bersolat di atas mimbar. Dalam riwayat hadis, Nabi pernah bersolat di atas mimbar. Nabi mimbar tu, dia ada tiga tangga. Nabi solat di atas mimbar tu. Sebab apa Nabi solat di atas mimbar? Sebab Nabi nak bagi makmum yang belakang nampak pergerakan Nabi. Kalau tidak, mereka tak tahu macam mana rokok yang betul, macam mana i'tidal yang betul. Baginda, apabila baginda nak sujud, baginda akan undur ke belakang dan sujud. Tapi dalam hayat Nabi, bukan Nabi duduk pi solat atas mimbar sentiasa. Dia solat atas mimbar tu beberapa kali saja untuk orang mempelajari. Kata Imam Syafi'i rahimahullah, jika seorang berkata seperti apa, aku katakan seperti mana baginda pernah bersolat di atas mimbar, yang mana baginda berdiri dan rokok di atasnya, kemudian baginda undur ke belakang untuk sujud di atas tanah. Kebanyakan umur baginda, baginda tidak solat di atasnya. Akan tetapi aku berpendapat baginda mahu agar sesiapa yang jauh, yang tidak melihat baginda, dapat mengetahui bagaimana keadaan solat, rokok dan bangun. Baginda ingin mengajar mereka keluasan dalam ini semua. Aku suka sekiranya imam berzikir nama Allah di atas tempat duduknya sedikit dengan kadar yang seketika selepas wanita pergi. Ini seperti yang Ummu Salamah katakan.
Kemudian imam boleh bangun. Jika dia bangun sebelum itu ataupun duduk lebih lama, tidak mengapa. Makmum pula boleh pergi setelah imam selesai memberi salam, sebelum imam bangun. Jika dia lewatkan sehingga imam pergi atau bersama imam, itu lebih aku suka untuknya. Tu kata imam Imam Syafi'i. Mai kok mana yang jadi setan? Cakap dalam TV. Orang kampung tak tahu, ingat semua cakap dalam TV cerdik. Lepas tu mari siapa bahagian apa? Bahagian motivasi apa ni, ambil lah benda-benda tu. Orang yang tak doa selepas sembahyang, bukan dia tak doa, dia doa. Doa selepas solat ni banyak tempat. Antara doa yang Nabi suruh lepas solat ialah selepas membaca tasyahud sebelum memberi salam. Summa du'uma badalah. Kemudian dia doalah apa yang dia mahu. Summa yatakhayyaru mila kalami masya'. Kemudian dia pilihlah apa yang dia mahu dia nak sebut, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia ada orang kadang dia cakap. Kita bukan marah orang orang untuk imam zikir ke apa. Tapi hak lebih-lebihan tu. Berlebih pula kata sampai orang hak tak zikir sama imam jadi syaitan. Ini ghulu, melampau. Tak ada nas, mereka nas sendiri. Kalau orang tanya siapa suruh buat, Imam Syafi'i suruh kita tunggu. Padahal kitab Syafi'i mana orang tak tahu. Takkan dia baca kitab Syafi'i majalah Mangga lah. Al-Imam Syafi'i tulis dalam kitab dia Al-Umm. Dia sebut pandangan-pandangan dia. Itulah kaul dia. Syafi'i hak dia sebut ni Syafi'i mana? Kita tak tahu.